negara-negara Arab, dia orang suka sangat oud ah. Apa yang istimewa sangat pasal oud ni? Aku pun tengah nak merungkai dengan kenapa. Hashim ريحه الجنه. بالنسبه لي العود ضمن الاشياء الغاليه الثانيه تطرد الكآبة، يحس الواحد بهجة. طبعا على حسب نوع العود، كل عود له عندي ذكريات معينة. Apa-apa yang kita nak tahu mestilah kita kena mendalami sendiri kan. So korang check it out kat aku punya website vagrant-merchant.com. See you soon and assalamualaikum.